Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak melakukan tinjauan di Sekolah Menengah Kebangsaan Putrajaya Persen 81 di Putrajaya bagi melibatkan pelaksanaan kaedah pembelajaran abad ke-21 PAK21. PAK21 merupakan proses pengajaran dan pembelajaran PNP yang interaktif dalam bilik darjah dengan penggunaan gadget berteknologi tinggi termasuk susun atur tersendiri. Ketika lawatan, Datuk Seri Najib tertarik dengan penggunaan smartboard atau papan pintar dalam proses pengajaran guru sekaligus membantu pelajar lebih bekerjasama dan aktif untuk belajar. Pengisian kaedah pembelajaran abad ke-21 PAK21 juga membantu percambahan maklumat antara pelajar serta meningkatkan kemahiran berfikir aras tinggi kebat dan penyelesaian masalah termasuk meningkatkan kendiri pelajar. Paling utama ia bagi melahirkan pelajar yang kreatif menerusi lebih 40 teknik pengajaran dan pembelajaran antaranya fan and pick, inside out circle dan match mind. Pada keseluruhannya, suasana dalam bilik darjah ini lebih positif, energi dia daripada cara-cara lama sebelum ini. Jadi saya ucap tahniah kepada Kementerian Pendidikan sebab sudah membuat percubaan kaedah pembelajaran abad ke-21 ini. Mudah-mudahan ianya dapat diperluaskan lagi, insyaAllah. Datuk Seri Najib ditemui selepas tinjauan tersebut. Beliau meluangkan masa kira-kira setengah jam di sekolah ini dan turut serta Menteri Pendidikan Datuk Seri Mahathir Khalid.